Assalamualaikum dan salam bahagia daripada saya Syafiq Zuraqifli Dan saya Diyati Zaidi Ikuti kami selama setengah jam dalam Fokus hari ini 27 Februari 2015 Hanya yang terkini dan terbaik kami sediakan untuk anda Tajuk utama Fokus hari ini 27 Februari 2015 dan bunuh ketua polis negara cetus ancaman lebih besar kepada negara Petronas bayar dividen 26 bilion ringgit kepada kerajaan tahun ini Amerika syarikat menerbangkan pesawat pengawasan termaju dari pangkalan tentera di Filipina Beralih ke fokus niaga, Kazanah Nasional Berhad bercadang menerbitkan sukuk bernilai hingga RM1 bilion ringgit bagi membantu membiayai sekolah-sekolah. Pengarah urusan Tan Sri Azman Mohtar bercakap kepada Reuters pada acara sampingan di Persidangan Keuangan Islam di London. Tan Sri Azman berkata cadangan sukuk yang memberikan impak sosial itu sedang menunggu kelulusan pihak berkuasa. Langkah itu bertujuan membuka pembiayaan bagi pendidikan kepada pelabur meluas dan bukannya membiayai menggunakan rizab sendiri. Matlamat sebenar Kazana bukan menjana dana, katanya sambil menambah kelulusan daripada pihak berkuasa dijangka dalam dua bulan akan datang. Azman berkata banyak pertubuhan amal pejabat-pejabat keluarga dan badan amanah mahu mengambil bahagian dalam menjana dana dan ini mendorong Kazanah menerbitkan suku berkenaan dan bukannya menggunakan wangnya sendiri. Kazanah pada Januari lalu mengumumkan bahawa pada 2014 ia mencatat peningkatan 7.7% dalam nilai asetnya yang termasuk kepentingan dalam beberapa syarikat senaraian awam terbesar Malaysia antaranya Aziata Group dan UEM Sunrise. Sementara itu Petronas mencatat keuntungan bersih 47.6 bilion ringgit bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2014 susut 27% berbanding 65.6 bilion ringgit pada tahun kewangan 2013. Bagaimanapun pendapatan yang diraih firma minyak dan gas nasional itu pada tahun lalu meningkat 4% kepada 329.1 bilion ringgit berbanding 317.3 bilion ringgit pada tahun sebelumnya. Pada suku keempat 2014, Petronas mencatatkan kerugian bersih 7.3 bilion ringgit berbanding untung bersih 12.8 bilion ringgit yang direkodkan pada suku sama tahun sebelumnya. Ia adalah kerugian bersih sekuan pertama Petronas sejak ia melaporkan prestasi keuangan mengikut suku tahun sejak 5 tahun lalu. Penurunan prestasi Petronas pada 2014 adalah disebabkan kejatuhan harga minyak yang secara puratanya berada pada $98.99 tahun lalu, 9% lebih rendah berbanding 2013. Petronas juga terjejas dengan pengukuhan dolar Amerika Syarikat yang secara puratanya berada pada 3.27 sen tahun lalu berbanding 3.15 sen pada 2013. Bagaimanapun, ia diimbangi oleh peningkatan 5% pengeluarannya sepanjang tahun lalu. Berikutan prestasi itu, Petronas akan membayar dividen RM26 bilion kepada kerajaan pada tahun ini. Keputusan Keuangan 2014 Petronas diumumkan Presiden merangkap Ketua Pegawai Eksekutifnya Tan Sri Syamsul Azhar Abbas. RHB Capital Berhad mencatatkan peningkatan keuntungan prachukai kepada 2.74 bilion ringgit bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2014 berbanding 2.47 bilion ringgit direkodkan pada 2013 hasil pertumbuhan pendapatan keseluruhan yang lebih tinggi ia juga merekodkan masuk kira semula susut nilai yang tinggi terhadap aset lain dan charge pinjaman susut nilai yang rendah Perolehan meningkat kepada 10.42 bilion ringgit semasa tempoh yang dinilai daripada 9.58 bilion ringgit sebelum itu kata syarikat tersebut dalam satu kenyataan kepada Bursa Malaysia hari ini. RHB Capital juga menunjukkan pertumbuhan pinjaman yang kukuh sebanyak 17% kepada 142.5 bilion ringgit tahun lepas dengan asas yang luas hasil daripada pembelian hartanah kediaman dan bukan kediaman, modal kerja dan pembelian security. Kumpulan itu terus menarik segmen pinjaman domestik selari dengan pertumbuhan pinjaman domestik 14.1% yang terus mengatasi pencapaian industri sebanyak 8.7%. Ia juga mencatat peningkatan perkongsian pasaran pinjaman domestik kepada 9.7% daripada 9.3% pada 31 Disember 2013. RHB Capital berkata aset keseluruhan berkembang 14.8% kepada 219.4 bilion ringgit pada 31 Disember 2014 terutama hasil daripada pertumbuhan pinjaman bersih dan pembiayaan. CIMB Group Holdings Berhad mencatat keuntungan bersih sebanyak 3.107 bilion ringgit bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2014. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan CIMB Group Tengku Dato' Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, 2014 adalah tahun yang sukar bagi kumpulan perbankan kedua terbesar itu. Keuntungan kumpulan itu terjejas dengan pendapatan yang perlahan dan peningkatan mendadak peruntukan untuk pinjaman perbankan korporat di di peringkat CIMB Niaga dan di Malaysia. Sementara itu, keuntungan peracukai TH Plantation Berhad bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2014 jatuh kepada 58.21 juta ringgit berbanding 71.04 juta ringgit pada 2013 disebabkan oleh margin keuntungan yang lebih rendah. Syarikat itu dalam makluman kepada Bursa Malaysia berkata bagaimanapun pendapatannya meningkat kepada 488.91 juta ringgit daripada 400 169.95 juta ringgit sebelum ini. Dalam kenyataan berasingan, TH Plantation berkata pengeluaran tanan buah segar FFB mencatatkan pertumbuhan sekadar 1% manakala pengeluaran minyak sawit mentah MSM pula sebanyak 3%. Katanya sekalipun keluasan kawasan matang meningkat sebanyak 17% pada 2014, musim kemarau yang berlaku dalam enam bulan pertama merencatkan pertumbuhan pengeluaran. Ketua Pegawai Eksekutif dan Pengarah Eksekutif Datuk Zainal Azwar Zainal Aminuddin berkata keadaan cuaca kering tidak normal itu menyebabkan kelembapan pengeluaran FFB yang ketara dalam separuh kedua terutama pada suku terakhir. Katanya ditambah dengan musim hujan dan banjir pada November dan Disember selain kelemahan harga MSM pada separuh kedua, 2014 merupakan tahun yang mencabar bagi syarikat dan industri amnya. Syarikat dan koperasi tidak seharusnya bersaing sesama sendiri. Sebaliknya, perlu mewujudkan pakatan strategi bagi memajukan perniagaan dan sekaligus membantu kerajaan meningkatkan ekonomi negara. Persaingan sedemikian tegas Presiden Angkasa Dato' Abdul Fattah Abdullah bukan hanya merugikan tetapi terus menjejaskan matlamat serta sasaran kerajaan melahirkan koperasi dan syarikat yang serba maju. Malah katanya ia boleh mencetuskan pelbagai masalah lain dalam perniagaan termasuk perpecahan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Masyarakat Agung Tahunan Koperasi Peserta Fekra Jaya Putera Jerantut Berhad kali ke-15 di Kampung Ulu Ceka, Jerantut. Abdul Fatah berkata Pakatan Strategik Syarikat Koperasi itu juga boleh memanfaatkan kedua-dua pihak. Ini disebabkan syarikat berupaya menjalankan pelbagai perniagaan yang nilainya mencetak jutaan ringgit kerana memiliki modal besar berbanding koperasi yang modal dan kegiatannya adalah terhad. Selain itu, Abdul Fatah menganggarkan sasaran pusingan perniagaan koperasi bagi tahun ini meningkat sebanyak RM38 bilion hingga RM40 bilion berbanding RM35 bilion pada tahun lepas. Saudara golongan belia di negara ini perlu mengubah minda ke arah menerima cabaran dan merebut peluang dalam komuniti ekonomi ASEAN atau AEC yang akan bermula hujung tahun ini. Inisiatif di bawah AEC adalah terangkum bagi semua saiz perniagaan tanpa mengira umur dan bermatlamat mewujudkan ekonomi yang stabil dan berdaya tahan. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Muhammad berkata, golongan belia mempunyai kelebihan iaitu kemahiran literasi teknologi maklumat dan komunikasi ICT untuk capna dan lebih berdaya saing. Seramai 100 pelajar daripada pelbagai universiti awam dan swasta di negara ini telah terpilih mengikuti My ASEAN Internship Program yang dijalankan oleh 12 syarikat nasional negara yang beroperasi di enam buah negara ASEAN sejak 25 Januari lepas. Antara kriteria kelayakan adalah pelajar berkenaan mestilah belajar di universiti tempatan di tahun terakhir atau kurang dari enam bulan selepas mendapat ijazah dan grade purata kumulatif CGPA 3.0 ke atas dan mendapat band 4 ke atas dalam Malaysia University English Test Muet. Dan kita mahu supaya setiap rakyat Malaysia mengetahui apa itu ASEAN dan bagaimana kita boleh uh, mendapat manfaat daripada kerjasama yang lebih erat antara negara ASEAN dan kita dapati bahawa masih ramai lagi yang belum memahami sepenuhnya walaupun kita dah banyak buat program dengan universiti, dengan sekolah dengan masyarakat perniagaan, ada lagi yang belum memahami sepenuhnya Beliau berkata demikian pada sesi bicara komuniti ekonomi ASEAN sempena pemukiman Menteri-Menteri Ekonomi ASEAN di Universiti Malaysia Kelantan UMK Kampus Kota Pengkalan Cepa Mengulas mengenai impak AEC kepada syarikat-syarikat di Malaysia, khususnya di Kelantan dan berkata ia akan memberi pelbagai manfaat terutama kepada syarikat kecil untuk mengembangkan lagi perniagaan mereka. Selain itu, AEC juga akan menggalakkan mobiliti kepada pelajar lepasan universiti untuk mencari pekerjaan dalam kalangan negara ASEAN dengan pelbagai syarat akan dipermudahkan. Malaysia mengambil alih jawatan pengurusi ASEAN pada 1 Januari lepas daripada Myanmar.